Allah Ta'ala beritahu kepada Nabi kita Muhammad Berikan khabar gembira Kepada orang yang sabar Khana apa? Kerana Iza ahabballahu abdan Ibatalahu Apabila Allah Ta'ala Sayangkan seorang hamba Maka dia akan cuba Sikit cubaan dia Nah, Bukan kita minta dana. Nah Al-Azir khalaqal mawta wal-hayat Liyabaluakum Ayuh kamu احسن wabala Allah taala buat hidup buat mati bukan pasal apa-apa pun nak tengok siapa yang terbaik untuk terima amalan di akhirat nanti. Nah. Apa sifat orang yang sabar? Allah taala kata, "Allazina idza asabat-hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Orang yang bila mana dia kena sikit cobaan Allah taala dia akan berucap Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Bang berlaku ku Nah kita kata Innalillah wa inna ilaihi rajiun, kawan kita tepuk. Fah, eh, tapi pah kata lagu itu bukan mati lagi. Nah, ayat ni bukan kira mati. Kira kena musibah sunat kita baca. Nah. Sebab itulah orang sahabat lelaki tu kata ulaika alaihi salawatun mir wa rahmah wa ulaika humul muhtadun mereka inilah orang-orang yang mendapat ingatan daripada Allah dan kasih sayang daripada Allah dan mereka inilah orang yang mendapat pertunjuk daripada Allah jadi muslimin muslimat rahimakumullah nah baru dah ucap selamat menyambut Ramadan intro baru tadi tu, tu. Nah, kita di awal tengok saja nak minum tak boleh ini benda Sebab itulah bila kita berhadapan dengan Quran Kita faham insya Allah kita akan jadi Dan Quran ni khasiat dia kita faham Kita beramai dengan dia Barulah dia jadi Macam mana ubat doktor bagi kat kita Khasiat ubat kita ambil kita makan Nah barulah dia melegakan Sebab itulah Ayat yang saya bacakan tadi dia ni nak bagi hati kita tasliyah bagi kita berasa tenang tak bagi kita serabut sebab itulah di antara doa yang kita kena doa sangat tuan-tuan Nabi kita ajar Allahumma inni a'uzubika minal hami wal hazan wa a'uzubika minal ajzi wal kasal wa a'uzubika minal jubni wal bukh wa min ghalabatid din wa qahri rijal hei Tuhan aku minta dengan limpah rahmatmu ya Allah Jauhkan aku ni daripada Rosin renyah, sabut Kerana benda ni, bila dia main dalam hati kita Memang kita sabut Saya dah ingat satu cerita Waktu saya mengaji Dekat kuliah bahasa Arab Dekat Damascus University Syria Dalam satu Dewan kuliah bahasa Doktor tanya Setiap orang Setiap pelajar tu, so, doktor tanya Bila kamu kena masalah kamu buat macam mana? Ah, ha, soalan dia. Macam mana cara nak selesaikan masalah? Tanya seorang, seorang, seorang. Perempuan. Tanya dia, dia kata saya ni orang Itali. Saya ingat lagi. Saya ni kalau kena masalah, saya beli baju baru. Saya tengok saya pakai hilang masalah. Lah, teratu ya tak Beli baju baru, dah. Beli semua baru, tengok pakai hilang masalah dia kata. Bila main hak kau ni dia kata kena buat latihan hak lasak-lasak supaya otak kita tak fikir aku tu. Nah, bila mai hak lelaki-lelaki buat dia kata mudahlah. Nah, ambil cap kepala anjing tunggang. Pening-pening hilang masalah. Nah. Bila mai dekat saya jawab, "Tab, عندك يا زلكي في. ماذا فعلت اذا اصبت عليك المشكله?" Hang pula ni benda apa yang hang buat bila hang kena masalah? Saya tanya dia balik. Tanya dia, "Doktor, "Mengapa kamu merasa sakit apabila kamu masalah?" Kamu tanya saya Macam mana saya nak selesaikan masalah Saya tanya kamu pula Kamu ni bila kena masalah Kamu buat apa Dia kata Taba'an sya'atu bidhiq Pasti aku rasa dada aku sempit Saya kata betul Betul ha? Kita tak rasa Hidung kita sempit ke Telinga kita kedua tak rasa Yang rasa dada kita sempit Lepas tu saya kata kata Bila kita rasa dada kita sempit Kita nak peluai eh? kita nak pulih, eh. mesti kita tengok benda eh. sebagai contoh. Ni masjid kita ni. Bila masjid kita masa sempit. Bila anak jemaah nak sembahyang pun nak duduk tak boleh. Nah, bersesak-sesak ramai. Ramai masjid pagi ni 2000 orang tu dia. Oh, no, sampai dah. Kita rasa masjid ni sempit. Tapi kalau masjid ni pergi jadi macam masjid kampung Sungai Dedak nak kampung saya ngerilah. Nah, banyak kata boleh main timpuk dalam masjid ni Pasal apa? Itu imam seorang Nak mumpa orang nah. Nak pergi ramai ramai orang ni ha, Tunggu main jumat nah, Ini masalah Lepas tu Saya kata Bila kita nak jeluh Kita kena tengok benda luar Saya bila kena masalah Saya kata saya tengok langit Langit luar Nah, kalau sini ada padang pasak, saya tengok padang pasak. Kalau duduk di bukit nak buat laut saya tengok laut. Lepas tu, lepas tu malam hari saya akan baca Quran. Saya baca Quran akan hilang masa. Saya sebut saja baca Quran seorang budak Perancis mungkin. Dia kata saya tak setuju pasal dia Kristian. Kan? Doktor saya tak setuju. Pasal apa? Pasal saya baca kitab India tak hilang masalah. Saya kata, "Eh hang ni bodoh sungguh." Aku suruh baca Quran Bukan baca kita ini Lepas tu dia tanya saya Betul Boleh buktikan ke Kalau kita baca Quran Boleh hilang masalah Saya kata betul Dia kata apa bukti Saya kata bukti dia Hang masuk Islam puang aku Lagi hang tak masuk Islam Tak boleh bukti Maka berlaku pertengkaran Perlu doktor tu kerat Tak apa lah Nak ceritanya Quran ini syifat Nah, sebab itulah sahabat ni tuan-tuan tidak kata saya tuan-tuan pun akan mahu benar yang macam ni. Sebab tu bila Quran beritahu kata wa basyiris ini benar yang kita kena faham. Pasti khabar gembira akan ada pada kita. Lebih-lebih lagi orang yang berjuang dalam agama terlibat dengan nak mendidik anak bangsa, nak bagi faham agama ni bukan cerita mudah tuan-tuan. Ini bukan cerita mudah. Tuan -tuan. Kadang-kadang anak kita empat orang pun kita tak boleh nak jaga Lembakan pula tu guru satu dua orang Nah, Tapi bila kita berhadapan dengan Quran kita minta doa Sebab tu yang pertama Ayat tadi khulasah dia supaya hati kita tak serabut untuk kita buat kerja agama Ini penting tuan-tuan Bila -tuan. hati kita serabut nak buat benda apa tak boleh lagi Satu Yang kedua Sikit tazkirah lagi pada pagi ni dunia pendidikan dunia pendidikan tuan-tuan hari ini kita tengok di sini Alhamdulillah saya banyak buat balik modai dari Dada Kuala Lumpur buat balik pergi ke Kedah bukan modai wang ringgit orang remah bahkan modai suasana di sini saya ingat lagi pertama kali masuk tazkirah dalam Kuala Lumpur 2010, Berbulan-bulan saya mengajar kitab Saya ceritakan satu masjid Nama dia Masjid As-Sabirin Di belah lembah keramat Hulu Kelang Kenapa saya pergi semayang masjid tu Semayang lehok dia ni Lebih daripada semayang juat masjid kampung saya Saya ingatkan budaya orang sini Sambut Ramadan lagi tu Sebab kita tak pernah main kalau pun Walaupun dulu saya balik zaman Saya mengajar belah sini Tapi mengajar di belah bangi Sebelum saya buka masjid tapi bila mengajak, nampak tak selesai masalah, kena balik buka pondok juga. Buka pondok dalam kampung sendiri, bukan kampung luar. Saya balik di kedah, saya beritahu tak, eh nu, duduk di Kuala Lumpur ni berasa nak kemat lambat lagi. Pasal apa? orang main masjid tu. Tapi orang kampung ni bangkali sibuk, saya kata. Tak sibuk macam mana, lori ada 40 biji depan rumah. Tak, pegang syarikat 10 jenis syarikat. Tak, tapi buat benang dah tengah long. Masjid tak ada nama ini ha, ni dia panggil Jadi maknanya Saya balik benda ni Pergi cerita di sana Supaya satu ibrah oh, orang ambil Kerana apa? Kecuaian yang kita tengok sangat Dalam dunia pendidikan Menyebabkan kita jatuh Dengan anak muda kita Sebab itulah Bertitik tolak Daripada sini Saya pejam mata Bismillah saya tanya Apa nak jadi-jadi Nak kena buka madrasah sebab itulah harapan daripada saya duduk main sini tuan-tuan Kalau boleh lah nah, Benda ni saya bercakap di luar kedah Dan saya nak bercakap di sini Kita kena ada azam Dalam jiwa kita Supaya dalam ramai-ramai anak kita ni Bagi juga seorang jadi alim ha, nak jadi doktor jadi bila Nak, nak jadi pensyarah ke lawyer ya. Eh jadi-jadi Tak ada masalah Tapi dalam ramai-ramai tu Seorang tu nak kena bagi jadi alim juga bagi dia soleh Bagi dia elok tak? Tak. Tak ada dah ustaz, eh. Dah habis semua lepas rumah dah. Kuota dah. Tambah dah lagi. Ha. Kau ada payah apa-apa Masalah boleh selesai. Ha. Masalah boleh selesai. Ha. Jadi mananya kena ada. Baik. Surau kita ni tuan-tuan. Hari ni saya sebut pula jadi tak jadi suku cerita. Kan? Kalau ada anak watan Korea kita ni di sini ini. Saya di Kedah, saya sediakan tapak. Sebab tu kita kena merancang. Kalau saya nak cerita pasal pondok tuan-tuan. Nah, yang kedua lah masa dunia pendidikan. Hak tadi ayat tadi tak mau bagi kita sabut. Ni nak cerita dunia pendidikan. Sebab kita kena merancang. Kerajaan sendiri pun dia buat unit satu unit perancang. Tak kira lah pelancang penduduk, perancang bandar. Apa lah. saya kita dalam surau kita akan tahu macam mana orang yang duduk pejabat di Kuala Lumpur tu dia pun nampak dah gambaran Kuala Lumpur lagi 10 tahun Yang kau orang pasal kerja otak dia pun merancang yang benar ni bila kita tak ada memang kita ada tu sebab tu satu kata-kata hikmah Imam Ali Karamallah wajah yang elok kita jadikan pedoman kita ni dia beritahu al-haq bila nizam ghalabahul batil bin nizam kebenaran yang kita perjuangkan kita memperjuangkan kebenaran nak Qurannya hadisnya kitabnya benar sebenar tapi sayangnya bila nizam tak ada satu per... penyusunan tak ada satu teknik tak ada satu taktik tak ada satu penyusunan yang elok jawabnya batil bin nizam kita akan kalah dengan kesesatan yang diperjuangkan tetapi dibuat penuh dengan sistem benda tu tak betul benda tu sesat tapi nak buat benda ni panggil orang fikir buat kata kerja susun apa semua lepas pasti manusia tersangkut sebab itulah kita kena merancang bagi elok-elok sebagai contoh takkanlah semua anak kita nak kerja hebat-hebat juga -hebat saya sendiri yang main mengaji kat saya bukan semua anak dia alim macam mana wacana kita nak susun ni pak sebab itulah pondok yang tuan-tuan duk -tuan bantu tiap-tiap tahun ni setakat ni antara yang terbaik di Kedah di sudut binaan prasarana di sudut penyusunan pengajian dan alhamdulillah kita tak perlu tunggu tempoh yang panjang lebih kurang 2 minggu lepas saya bawa balik daripada Yaman pi hentak anak murid keluaran pertama pondok Sungai ke Yaman yang mana kita bantu mereka seratus-peratus Dan kita beritahu kepada mereka Hampa kena mengaji semua-semua Lepas tu kena main tulung balik orang Kuala Lumpur Lepas tu Lepas Duit yang Hampa ambil mengaji ni Semua duit orang sini Isu-isu kalau kita tak mengaji Nak minta maaf dengan siapa saya bakar semangat dia Pak. Sebab tu kita susun bagi elok-elok, insya-Allah kita akan berjaya. Sebab itulah kita tengok bila mana anak-anak tak disusun dengan cara elok Kita akan gagal Kebetulan tuan-tuan Kemarin ni Kebetulan saja Duduk di rumah kawan Dia buka astro Tengok debat Debat astro antara imam muda dengan ustazah pilihan Dia pakai duduk tengkak Kehnya apa? Tajuk debat itu Anak-anak lari daripada rumah Salah ibu atau bapa Pakat ada tengkak tajuk tu Kalau saya ada saya kata dua-dua salah Pasal apa? Bila kita cuai memang kita salah Nabi beritahu Kulu maulud yuridu ala fitrah Anak kita dilahirkan di atas suatu kesucian Fa'abawahuma ayu majisanahu Au nasiranahu Au yuhawidanahu Oh kamu akal Maka makpak tu lah Yang nak anak tu jadi kat mana? bukan seratus patih kesalahan ibu bapa tetapi pendidikan yang mula bermula daripada rumah sebab tu saya sendiri boleh cakap bab ni kerana kita terlibat dengan dunia pendidikan kadang-kadang mak pak nak anak dia elok tapi dia sendiri belum bersedia untuk berubah jadi elok ada juga dia tu tu yang kedua yang ketiga tuan-tuan yang terakhir sekali benda ni mungkin saya rasa lah jarang sangat disentuh oleh penceramah disentuh oleh ustaz tok guru siapa pun jangan sangat bila start start orang ceramah banyak orang cerita kalau Ramadan ni tuan-tuan tuan-tuan nak makan dengan macam-macam tajuk sekali lagi nak merabih 30 hari tu malam ni ada tazkirah malam esok sepanjang malam ada tazkirah anda kata benda yang saya sebut ni depa akan sebut dia akan mengingatkan lagi kalau benda yang saya sebut ni Mereka tak pernah sebut lagi Mungkin tazkirah yang cukup bernilai bagi kita Yang terakhir sekali saya nak sentuh bagi ni Tak ramai Muzakir Muzakir kita ni Zakir kita ni nah, tak, tak ramai Dia persentuh masalah Ekonomi umat Islam Jarang sangat Baik Tok Guru Baik siapa Mai buka kitab Sebut benda ni Di penghujung kalimah dia di sini saya tak tahulah Kalau di Kedah mungkin Saya orang yang pertama Baik kitab apa yang saya mengajar Tauhid ke Tasawuf ke Tafsir ke Fekah ke apa ke Saya selalu sebut Tuan-tuan kifayah ni Bukan semayang mayat Semayang jemaah eh? Jangan fikir lagi tu Pasal apa Di belah kampung Kalau sebut kata semayang mayat ni Empat biji bukit terpah api lagi kalau semayan jemaah untuk bila bang bertanak di masjid kalau hak menyangkut hidup dan kuih hidup. Yang kuih situ. Jumaat ni tuan-tuan. Nah. Saya tengok bila saya tegur Semayan Jumaat ni bila tu imam bagi salam, assalamualaikum assalamualaikum. Nah, dia terpa pakak nak keluar masjid tu ke saja. Kalau tu bila tu siap dia di pintu dia belah ubah tu. Eh. Lari nak keluar masjid. Tapi yang peliknya Bila mai waktu semayang jenazah lepas keluar pintu masjid ni Susu beratur elok Tak berubuk-berubuk tak lah. Saya heran siapa yang ajak lah tu. Nah, Dan pandai pula pergi cari satu pintu lah. Ya. Pintu lain buka tak apa Tak ada siapa nak keluar Lepas pergi cari satu pintu eh. Nah, Ini masalah dia semua. Sebab bagi mereka hak ni saja. Walha tuan-tuan Ekonomi Islam ni benar penting Saya sendiri cermat duit-duit yang orang terima ni Bila mai Saya ambil alih Mula-mula ayah Dia merasa dia boleh buat pondok ni Wah dia pun tak tahu pondok macam mana Buat-buat-buat ha? tinggal surau Bumbu tak boleh buh ha, Tinggal dini bumbu Habis modai ha? Kita nak bangkang tak boleh Buat ayah kita Lepas tu minta dengan elok tak, tak apalah bagi Zul sendiri buatlah. Hmm, tak faham be. Bila saya ambil buat satu potih ni tuan-tuan Punya cermat saya percara barang semua ke dalam Melayu Pasal ini? Kita kena faham Ekonomi bila kita jatuh Kita nak bergerak agama pun tak boleh Saya balik daripada Yaman Dua hari Tengok-tengok Dekat pejabat penuh Ada surat daripada Jabatan Mufti Datuk Paduka Badaudin Hantar surat sign suruh so, pergi sana ada perjumpaan untuk tuk guru pondok guru hafiz guru sekolah Arab semua ni tuk tuk lebay lah ha? jadi bila mesyuarat dalam meja bulat tu dia ada speaker macam ni saya pun tak nak masuk kali pertama orang kali macam dalam parlimen orang kali bila seorang nak cakap dia pun tekan bila seorang tekan hak lain tak saya tekan hempuk pun tak ada cakap lah seorang tak tuak bila seorang tu bercakap main peluang saya nak cakap tak boleh akhirnya last sekali bila mufti kata kita nak buat kesimpulan hasil perjumpaan kita pada pagi ni lepas tu siapa yang nak buat kesimpulan sila sila tu saya angkat tangan dah nak tekan tak boleh eh? angkat tangan mufti boleh ha ustaz tu... ada apa nak tambah saya kata tutup guru yang jalan mati Allah sekalian minta maaf lah pasal saya ni ilmu bukan hebat tak mana pun tapi semangat orang tua tua tu kita tumpang saya kata Benda yang kita bincang Daripada lepas makan pagi Pagi tadi Sampai orang nak bang dah ni Kalau kita terus bincang sampai jatuh matahari Sekejap lagi pun Kita tak boleh buat apa-apa Tak larang nak, nak bergerak apa kita Dia dah bincang buk, Pasal di kedah ni jadi satu masalah tuan -tuan. Masalah Pahaman syiah yang terlalu kuat sampai dia khutbah di mana semua pakar dia bercakap belum jadi mufti dapat soalan yang apa dia nak minta kita kongsi sekali dengan dia itu saja bukan ada apa pun jadi bila mai saya siap cakap saya kata tu oh, semua maaflah kalau saya silap cakap tapi benar yang kita bincang ni bukan setakat sampai tengah hari kalau jatuh matahari pun kita tak boleh selesai masalah kerana buat kita ni tak ada duit tu ya kesimpulan tentang tu ya tak usah bincang je, je bila kita tak ada duit nak buat kerja apa tak lah. sebab akhir zaman teguhnya agama kita ni yang kena kekuatan ekonomi sebab saya kata kalau Tok Guru seorang yang ni kita ada lebih kurang 35 orang lebih kurang kalau seorang tentu dia ada seribu pengikut mengajak surau, mengajak kampung, mengajak apa semua. Kalau 35,000 orang, 35,000 orang yang kita ada pengaruh. Kenapa kita tak cakap kat depa lepas mengajak kita tauhid, kan mengajak apa? Tekankan penekanan supaya depa bantu sama-sama orang kita mereka Nak beli gula kopi gula sekilo cari kedai orang kita. Jadi bila tok-tok guru tak sebut hari ni 30 tahun pun dulu tak sebut Jawapan dia hari ni kita menerita Sebab Tok-tok guru sendiri Hak sewa tanah kat Cina apa Pajak tanah kat Cina apa mak? kita nak cakap apa? Sebab Bagi mereka ekonomi tak penting Kalau apa? Yang penting maya-maya 5 anggit dan sebuah surat Itu saya masalah Hari ni baru kita rasa Sebab sebab tu nak bergerak tak boleh. Sebab tu saya berkata di antara pondok yang elok sikit insya-Allah saya mai satu sampai surah dalam tu ada cerita pun sikit. Satgi saya, saya nak bagi semua masalah derma tak derma tu hak tuan-tuan. Kerja saya saya bagi ni hasil duit yang tuan-tuan bagi. Dengan landscape-nya, dengan pengajiannya, dengan hantar pelajar piyamanya. Sebab kita semua saya ilmu kitab, saya mengaji kau pun tapi ilmu pengurusan saya main mengaji dengan tuan-tuan. Tuan-tuan nak abang bagi kalau pengurusan tak cekap, masjid tak boleh duduk ramai ni.